Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, pada hari ini saya akan kongsikan untuk anda yang di luar sana yang merupakan pengguna RHB Tradesmart, bagaimana anda ingin menambah ataupun menggunakan indikator-indikator, macam mana anda ingin masukkan indikator ke dalam chart anda. Okey. Sebagai contoh, ini adalah SCPO chart daily. Okey. So sekiranya ini kosong, tak ada volume, tak ada dan sebagainya. So jika anda ingin menambah indikator apa pun indikator, anda just klik indikator yang di bawah sini. Okey, anda boleh pilih anda nak pakai ADX, ATR, Bollinger Band dan sebagainya. Okey, sekiranya moving average, anda nak pakai few moving average juga boleh. Okey, boleh dan boleh. So untuk adjust juga moving average punya period di sini, sama ada anda nak pakai 9, 20, 40 ataupun 50. Dan sekiranya anda nak pakai simple moving average, anda just untick the exponential one. Okay. Sekiranya anda ingin keluarkan balik indikator di sini, anda just untick balik kotak-kotak ini. Okay. Sekiranya anda nak tambah moving average, convergence, divergence, MACD, anda boleh tambah di sini. Sekiranya RSI di sini dan stochastic di sini, volume dan sebagainya. Okey, ini adalah basic-basic indikator yang biasa diguna pakai. Okey, sekiranya ini merupakan Bollinger Band, anda boleh cuba satu persatu seperti video-video indikator yang saya telah syorkan ataupun saya telah kongsikan sebelum ini. Okey, sekian dari saya. Terima kasih.